Enggak apa-apa anak ini. Ini di bujur dia. Apa-apa. Tapi bukan ini. Bapak Jim. Ogoh-ogoh. Si badan ana sing dia yo. Si badan ana sing dia dikaloan yo. Ogoh-ogoh. Lihat yang asli. Gong. Orang ini gong. Ini baik gong. Ya. Tabrak kali gong. Ini apa? Ogoh-ogoh.
nggak lihat. Terus? Dia Kena? kena. Hah? Dia kena nanti. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Kena apa tuh? Nggak apa-apa. Oh nggak apa-apa, tak kira. Itu makanya supaya dia terus dia. Oh, tak kira dia